Dengan dana sebanyak 35 juta, apa yang Muhyiddin buat dan apa pula yang Anwar buat? Sebelum ni banyaklah kita dengar kan rakyat merungut katanya siapa-siapa pun naik jadi pemimpin sama je. Tak berubah pun nasib kita. Jadi dalam video ni aku terpanggil untuk buat beberapa perbandingan. Nak tunjuk dekat korang semua, apa yang kau fikirkan itu tak berapa tepat. Tapi dalam masa yang sama aku tidak persalahkan kalian sekiranya kalian dah mula rasa macam tu. Pendapat itu tidak lahir secara tiba-tiba. Sudah pasti ia berlaku dek kerana tindakan-tindakan pemimpin sebelum ini yang akhirnya rakyat dah kurang kepercayaan kepada mereka. Okay yang pertama sekali dengan dana sebanyak 35 juta ringgit Muhyiddin telah pun bina tiga dewan dekat Pagoh. Berbeza pula dengan apa yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar menggunakan dana sekitar 35 juta untuk baiki 137 pondok dan juga tahfiz di seluruh negara. Ah ha, tak sini sebenarnya kita dah dapat lihat bagaimana cara pemimpin itu ha, mengagihkan wang negara dengan adil dan saksama. Dan setiap pemimpin yang kita angkat itu sebenarnya berbeza-beza. Ada yang fikirkan rakyat lebih daripada kedudukan. Dan ada juga yang fikirkan kedudukan lebih daripada rakyat. Sebagai contoh, apa rasionalnya? Nak bina tiga Dewan dekat Paguh Dan bina pula dekat Parlimen sendiri Apa rasional dia? Berbeza dengan pendekatan yang diambil oleh Datuk Syi Anwar Yang mana menggunakan dana sekitar 35 juta Kata-kata manfaat itu Diterima oleh seluruh negara Yang tak tahan tu PMA dah buat sampai taruh ni Tapi ada lagi ada kutuk duk maki PMA Aku pun tak faham Selain daripada perbezaan tersebut Aku pun nak share dekat korang sikit lah Beberapa peruntukan yang dikhususkan kepada nelayan tempatan yang dibentangkan di dalam bajet 2026. Aku dapat info ni daripada FB Bang Mat. Yang pertama sekali untuk memperkasakan sektor perikanan, kerajaan telah pun memperuntukkan dana sebanyak RM20 juta. Ringgit. Selain daripada itu, setiap nelayan ni terus menikmati harga disel sekitar RM1.65 dan ia adalah subsidi yang ditanggung oleh kerajaan khusus kepada nelayan seterusnya dana sebanyak 160 juta insentif hasil tangkapan dan ini adalah insentif yang diberikan oleh kerajaan kepada semua nelayan dan setiap daripada nelayan menerima allowance sara hidup maksima RM300 sebulan. Dan itu baru cerita untuk nelayan, tak cerita lagi untuk pesawah, untuk pekebun dan sebagainya. Mungkin yang tu aku akan cerita di dalam video yang lain. Tetapi apa yang aku nak bagi tahu dekat korang sekarang ni, sebenarnya dengan kita mengangkat seorang pemimpin yang betul, yang mahir untuk mengagihkan wang negara, memang betul kepada rakyat yang sasarkan inilah apa yang rakyat akan dapat. Sebenarnya kita tak boleh nak pukul rata bila kita pernah duduk di dalam satu kerajaan yang tak memikirkan rakyat. Tidaklah bermaksud pemimpin lain akan buat benda yang sama. Dan apa yang kerajaan hari ini buat? Kita sebenarnya harus puji sebab kerajaan hari ini mengambil beberapa tindakan yang sangat berani. Merasionalisasikan subsidi untuk memastikan setiap daripada ketirisan itu dapat dibendung dan juga wang yang dapat dijimatkan itu akan diagihkan semula kepada rakyat yang memerlukan. Sebab itulah kita lihat hari ini dana untuk pertanian fokus kepada petani pesawah nelayan ini antara dana yang terbesar diberikan oleh kerajaan. Bermakna kerajaan hari ini pro kepada rakyat yang berada di bawah dan rakyat kebanyakan. Assalamualaikum. Ciao.